Memphis, man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita bersama Abang Ijat kita. Kalau korang jumpa belum lagi. tengok, kita jumpa lagi. Kalau korang belum tengok video yang kita orang cover tentang EG6 Blue Phantom milik Abang Ijat juga, hari ni kita ada kereta yang special, yang dipandang orang ramai dan juga sabar jap. Hari ni kita akan cover kereta Abang Ijat, tetapi kereta lain. Tapi Honda juga. Pujaan gadis-gadis dan juga jantan-jantan. So hari ni kita ada kereta apa bang? Honda Civic EK9 Mugen Concept. Untuk kita terangi lebih detail sebelum kita masuk dalam bab tu, saya nak tanya apakah sebab dan kenapa abang beli kereta Honda EK9? Yang ni terbeli kot. Terbeli Terbeli sebab macam nak buat kolektor ataupun beli untuk simpanan hari tua. Itu je lah. Dan memang apa yang kita jangka tu betul lah. Mana harga daripada kita beli 30-40 ribu tu dah capai 100 ribu untuk body basic sekarang. 30-40 ribu dulu beli. Sekarang ni harga dia dah mencecah lebih daripada 100 ribu. 100 ribu lebih kurang. So Honda EK9 ni saya nak tanya bila abang beli dan ini adalah body tahun berapa? Yang ini beli 2018 rasanya. 2018. So Tak setahun ingat selepas saya. abang beli. Setahun selepas tu lah. Tahun 96. Body model tahun 96. Waktu itu macam mana condition kereta ni? Standard single cam. Standard single cam lagi? Single cam. Sebab tu harga bawah market value. Kalau tidak, kalau B series masa tu pun dalam 50 kot. 50-55. Faham. So ini abang dapat harga bawah market. Yes. Single cam standard. Memang standard gaban kompang. Betul. Standard gaban. Standard gaban abang dapat. So sebelum tu kita cerita dulu tentang eksterior kereta Honda EK9 abang ni. Apa yang abang dah buat daripada segi body kit, daripada segi lampu, emblem-emblem tu dengan cerita mahal dan sebagainya. Abang cerita sikit. Exterior memang kita buat Mugen Concept. So kita pakai body kit Mugen Aero lah. Dia panggil Mugen Aero. Mugen Aero ni dia complete bumper depan, side skirt dengan bumper belakang, spoiler. Dia memang complete. Lepas tu kita matchkan dengan rim daripada Mugen juga, MF10. Rim Mugen MF10. Yes, MF10. Lepas tu untuk exterior decal semua tu kita pakai original stiker Type R. Lepas tu kita masukkan Mugen stiker plus dengan yang emblem belakang tu ikut katalog lah. Tu Mugen Equip. Tu nak letak pun tak boleh nak letak juga sebab kalau tak complete tak boleh letak. So bila dah complete baru boleh letak. Baru boleh letak. Yes. So sekarang ni kira dah complete ke belum Mugen? Hampir 80% kot. 80% original Mugen Ini dia. So daripada exterior kita tengok memang nampak lah Mugen, kemugenan dia tu. Kita tengok pula rim setup, braking setup dan juga suspension setup bang. Rim MF10 size 16 inci. I mean saya nak dapatkan rim ni pun dulu tunggu setahun juga. Setahun baru jumpa sebab susah jumpa rim ni. Dia punya lama tu macam kau nak move on daripada awal. Even ada duit pun nak beli pun tak boleh. Suka-suka tak boleh. MF10. MF10 Mugen. Untuk brake kita masih pakai original EK9 punya brake. Cuma brake pad kita upgrade to 500 degree lah. So next punya ni tak boleh pakai dah ni sebab dah upgrade engine kan. Tu engine ada special sikit. Kita akan cerita lepas ni. So suspension dia apa? Suspension kalau ikutkan Olin yang dekat EG tu asal daripada dia. So dia memang asal dia pakai Olin. Cuma EG tu buat masa ni dia pinjam. Dia pinjam EK punya suspension sebab dia punya kasko kan. Kita dah order.
tunggu sampai. Settle bahagian luar. Lampu. Last Lampu belakang kita pakai Sona. Daripada Sona. Sona One bukan? Sona Taiwan. Dia macam panggil albino ataupun LED lah. Ya, betul. Nampak. Refresh sikit daripada lampu lama. Betul. Lampu depan adalah original. Lampu depan original. Ni kita panggil EK96 sebab lampu dia besar. Kalau 99 dia lampu kecil sikit. Tapi yang itu kalau Mugen punya bumper depan sahaja untuk lampu EK99 tu dalam 20,000 market dia sekarang. Bumper depan saja. So kita terpaksa pakai 96 cukup. Mahal. Okay. Saya dah seram dengar tu. Kita pergi yang benda lagi seram, enjin dia. Apakah enjin setup yang abang dapat? Enjin kalikan B series punya enjin tapi kita bolt on turbo. B20. B20 bolt on turbo, VTEC turbo lah. Ataupun gearbox ni special sikit, dia pakai kabel. Dia tak pakai, kalau normal B series dia pakai linkage. So pakai kabel. Yang pakai gearbox ni CRV ataupun OTR, EK Wagon. So kat situ buatkan dia punya ratio tu ngam dengan turbo. Sebab dia punya gigi lebih besar, tak mudah rosak kot. Itu adalah daripada segi gearbox engine. Turbo pakai turbo apa sekarang? Turbo sekarang kita pakai AR60. Engine spec kita dah buat forge dah semua. Block S90, piston forge semua lah. Maknanya internal dah siap untuk high boost lah. Cuma turbo AR60 dan kita akan tukar kepada AR72. G30. 60 tak cukup tapi 72 sebab kita target nak dapatkan 550. Ada ura-ura lah bang, saya dengar kan. Abang buat turbo ni sebab nak potong member tong sampai narok. Kita ada satu malam abang tengah bawa kereta ni, anak abang kat belakang, dia lagu sedar, dia meletup-letup lah, betul? Betul itu. Narok, hati-hati lepas ni ada ikan kuning kecup. Hello guys, so aku nak kongsi dengan korang hari ni. Hari tu bateri kereta aku kong. Aku dah blur, tak tahu nak buat apa. Lepas tu aku teringat bateri ku ada satu apps, and then aku gunakan apps tu untuk prepare kereta aku yang bateri kong ni. And then hero-hero dia datang betul-betul cepat. Memang mantap. So kalau bateri korang kong, gunalah apps bateri ku. Dia orang sampai, tak kira dekat mana guys. Memang laju. Itulah dia punya setup daripada segi engine dan sebagainya. So in the future memang akan masukkan AR70 lah. In the future insyaAllah 72 untuk capai target tu lah, high boost. Sekarang ni masih running on low boost sahaja. Min 300, running on 300 power. Okay, untuk exhaust setup pula, macam mana exhaust setup dia? Exhaust untuk turbo kita tak ni sangat lah, tak detail sangat macam NA sebab dia tak ada bunyi pun. Kita pakai pipe 3 inci. Pipe 3 inci, muffler belakang Bliss kot. Itu pakai. Kena besar punya. Betul tu, saya tengok memang besar. Tapi dia bunyi dia comfortable untuk bawa kan. Moving on, dekat dalam dia punya interior, apakah yang abang dah masukkan? Dan dengan cerita seat tu adalah seat yang sangat-sangat nak pegang pun apa yang ada dekat dalam kereta? Okay, interior kita pakai Mugen punya set lah. Maknanya daripada seat, steering, meter, boost meter, gear knob. Boost meter tu memang susah dapat. Even dulu masa saya beli pun dah kira macam tak masuk akalnya harga. Tapi dah duduk kat kereta saya, kalau nak beli saya akan jual dengan harga lagi tak masuk akal. Lepas tu carpet kita pakai Karo special order dari Japan. So yang tu lah, maknanya yang lain complete EK9 punya spec. Yang belum dapat kereta ni meter daripada meter cluster Mugen. Yang tu pun harga dah meninggal sekarang, saya tak mampu beli. Tak silap itu berapa? 20,000 kan? 30 kalau harga Malaysia. 30,000 dengan meter tu lah. Meter tak dapat. So memang gila lah Mugen. Memang gila. Seat tu saja berapa bang? Cerita seat. Seat habis siap railing dalam 20,000. Siap railing 20,000? Ya, siap railing. Seat tu adalah seat Mugen MSR. Kita combinekan dengan MSZ. So kita tak pakai fully bucket sebab belakang masih ada seat lah. So kita pakai MSZ sebelah, MSR sebelah. Railing kita pakai Recaro kiri kanan. Railing Recaro. Railing pun special order juga. Sebab untuk dengan seat ni kan dia nak kena asing order. Yang paling special meter Mugen 4 biji. Selalu orang pakai untuk Honda dia ada Mugen 3 je. Tapi ni kita 4 dan 4 tu, yang keempat tu function lah sebab dia turbo. Betul, sebab ada turbo boost meter tu kan. Yes. Memang menangis. Okey. Kereta ni adalah kereta daily abang ke? Kereta track abang ke? Kereta kanjur ke?
Sebelum ni memang kereta daily. Sebelum kita upgrade internal untuk engine tu, maknanya sebelum kita upgrade. Tapi bila dah upgrade tu, dah tukar clutch apa semua, dah jadi keras, rasa tak mampu saya buat daily. Tapi semalam dengan Siti ada bawa kereta ni sampai ke Sebak Bernam. Ya. Masih Sabak Bernam dan okey je. Kita pergi Kedah balik hari, Johor balik hari, Terengganu pun kita dah sampai semua. So tak ada isu. Untuk that's why yang kita cakap gearbox tadi tu special lah. Gearbox ni sebenarnya dia 4 wheel. Gearbox 4 wheel. Cuma kita memang dia original dia 4 wheel. Memang ada untuk box on 4 wheel tu. Tu dia lain macam sikit. Itu memang sedap bawa. Tadi bawa. Dia cruise. Sedap bawa. Macam bawa kereta biasa. Tapi baik-baik. Dia lagi narok baik-baik. So, okay, last kali bang. Saya nak cerita apakah future modifications. Of course abang akan masukkan turbo and also intercooler setup. Betul. Lagi kan. Current horsepower kereta ni berapa kalau current lah? Sekarang low boost 0.6 300. 0.6 bar. Low boost 0.6 bar 300. 300. High boost tak buat lagi. High boost kalau ikut previous punya record permain 550 untuk 1.5 bar, 1.2 dalam 450. So mungkin kita akan maintain tu 450 okey lah untuk so nanti on the road. 450 tu akan dimaintainkan juga untuk turbo yang baru nanti. Yes. Itu pun kita tap issue daripada link. So kat situ kita boleh control dia punya boost. So yang itu yang buatkan macam mana kita nak daily kereta ni ataupun untuk handling kita terpaksa buat boost tu high boost dan low boost. Maknanya boost tu dynamic lah. Maknanya bila high boost bila dah dalam third gear maybe baru masuk high boost. Boost by gear. So kat situ untuk handling lah. Kalau tak boleh bawa juga 400 lebih kan. Betul. Tinggi. 400 lebih tu sangat tinggi. Yes. Okay, saya rasa more or less kita dah cover exterior, interior, setup dan sebagainya. More or less itu sajalah untuk kereta EK9 ni bang. Apakah since ini dah last video kita dengan abang, sebab kita dah cover dua-dua kereta, apakah future car yang akan datang lagi untuk abang? Ada planning tak? Fikir-fikir ke nak ambil ke tak? Ada ke tak? InsyaAllah FK dah kot. InsyaAllah FK. InsyaAllah FK. Itulah abang memang jiwa Honda daripada kecil ya. Terjebak. Dia kalau dah terjebak Honda susah nak keluar. Tapi itulah sebab kita setkan untuk investment kan. Dah boleh jadi investment kereta ni. Kalau dulu takkan bila kita cakap macam tu orang cakap mengarut lah. Sekarang ni orang pandang harga pun makin naik. Yes, harga makin naik. Susah nak nampak kereta-kereta ni dekat. Even baju bandel pun harga tak masuk akal kan. RSX tak masuk akal kan. So ini kereta 2 pintu kan. Dua pintu. Yang biasa jumpa 4 pintu. Biasa jumpa 4 pintu kan. Macam kita panggil apa Vario kan. Tempat macam IK tu kan. Ini 2 macam Satria saya. Tapi dengan cerita abang tak suka Satria. Bukan tak suka, tak terjebak. Nasib baik. Kalau terjebak habis juga kan. Itu tu. So saya rasa itu saja bang untuk pengetahuan abang. Kita di event akhir tahun dua-dua kereta turun ya bang. Yes, insyaAllah. Mantap. Siapa nak tengok kereta ni depan mata, jangan lupa untuk pergi ke event akhir tahun kita. Nak tahu apa update untuk event, pergi ke IG kita. So thank you so much bang untuk masa abang, untuk dua-dua kereta yang kita dah review. Siapa-siapa nak follow Abang Ijat, kita akan letak dia punya details kat bawah. So jangan lupa like, subscribe dan share. See you the next episode. Apa-apa Roja. Ciao.